Okay, sekarang kita ada pink guava. Saya dah buka dah. Ni saya nak rasa. Saya rasa ha? Crunchy oh. Crunchy. Manis. Juicy. Manis. Thailand punya ni pink guava dia lebih sedap daripada yang lain. Sebab dia memang ready to eat. Tak payah terus tunggu-tunggu. Terus boleh makan. Tak payah tunggu. Jou Chen 啊, 这个 never 50块而已, 真的是, 诶, 你 love 什么套啊? 你这个套吗? 不要吧? 这个单元里。 Oh my god, 这个 Jou Chen 50块, 以前是给这个 Unifood 的牌子, 现在连这个 Sun River 也是一样哦, 你们看 Sun River, 非常的漂亮, 而且它 very juicy. The free one. Harum manis, Jakarta. This memang macam ni dia punya condition. Dia akan macam ni, baru dia masak, baru dia manis. Ya, yeah. Yang tahu risau. Dia biar Maya suka dengan buy one free one ni sebab berbaloi. Yeah, betul. Banyak dia orang PM. Semua barang baru sampai. Oh, Pamelo, sebab kita itu festival Tanglong ah, memang suka.